Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi washabi ajmain amma ba'd. Sambungan pelajaran kita dalam kitab Penawar Bagi Hati, syifa'ul Qulub. Kita masih lagi di dalam bab yang terakhir dalam pengajian kita ini, iaitu lah penyakit-penyakit hati, penyakit-penyakit batin yang kita tak nampak. Kalau penyakit kudih luar senek pergi hospital jumpa ubat. Tapi penyakit ni penyakit dalaman yang tak boleh kita nak ubat dengan main-main kecuali dengan kita balik kepada belajar kepada al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kita ikhlaskan niat kita barulah terubat penyakit ni. Bab yang terakhir di dalam di dalam kitab yang kedua penyakit-penyakit batin ini iaitu lah bab yang ke-10 pada menyatakan ria ha, penyakit berat Penyakit berat kau kira-kira penyakit ria ni? Berat ni penyakit ni. Ketahui olehmu. Bahawasanya ria itu. Tanda situ. Letak situ. Ketahui olehmu tu. Itu, itu dia panggil ta'rif. Ta'rif definisi ria. Kita tahu dah ria ni penyakit. Tapi apa benda ria tu? Yang jadi penyakit tu benda apa ria ni? Syekh kita kata apa dalam ni? Ria itu menuntut pangkat di dalam hati dengan ibadat ha, kita nak dalam hati kita ni biar dengan ibadat kita ni nak suruh naik orang naik orang puja kita dan pekerjaan kebajikan kita buat ibadat ataupun kita buat kebajikan kita tolong orang kalau kita buat jamuan kalau kita apa saja atau menghendaki oleh seorang dengan ibadatnya itu akan manfaat dunia ini tiga seorang ini buat ibadat tapi dia nak manfaat dunia seperti harta dan puji dan pujian kita ulang balik apa dia takrif ria ria itu ia itulah kita nak suruh orang manusia ni rasa kita hebat dengan ibadat kita bila kita ibadat kat khusyuk tu hala tahunya depan orang agak menangis tak tak dalam maya ha ini ialah tu bila kalau tak ada orang maya pun dak maya sunatlah ha ni tanda dak ataupun kita buat benda kebajikan buat benda kebajikan tapi nak suruh orang puji ah sudah ataupun dia buat ibadat tapi nak dunia kita semaya nak suruh boleh duit nak suruh boleh manfaat, nak suruh orang puji ha, maka itu dia panggil ria jelas-jelas tarikh dia ni ria ni setiap ibadat benda-benda baik yang kita buat, tapi nak minta pujian orang dan bahawasanya ria itu ini hukumnya hukum ria ia itulah kelakuan yang dicela yang haram dengan ijma apa makna ijma sepakat sepakat seluruh ulama atas dunia ini ya eh? mengharamkan perbuatan riya dinamakan dia syirik yang kecil bukan syurga tu ada titik ga tu bukan syirik syirik riya-riya ni nama dia syirik kecil الشرك الأصغر. إيش ما ندعي بالناني حرام. فرمان الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهود الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. al-maun ayat الماعون؟ أي نعم artinya maka bermula wadi lembah wail yang di dalam api neraka jahanam itu bagi sekalian yang sembahyang yang lalai orang yang lalai daripada semaya dia wailun lembah wadi dalam neraka tempat duduk dia jadi ada ulama ada ulama mengata apa ni apa dia lalai itu sembahyang yang lalai oleh mereka itu daripada sembahyang dan mengeluarkan mereka itu akan dia daripada waktunya maksud hmm. orang lalai daripada semaya ni orang yang tak buat salat sehingga keluar waktu itu orang yang lalai dia boleh buat kerja lain tapi salat dia tak buat itu dia panggil orang yang celaka dan lagi yang ria mereka itu pada sembahyang dan lain ha. Ah ria pada semaya dan lainnya tutup kurungan di situ, mana tamaklah tafsir ayat jadi ayat ni kata celaka bagi orang yang semaya tujuan semaya ni, yuraun nak tunjuk-tunjuk pada orang kalau tak ada orang, tak semaya nah, jadi karena itulah, bila kita belajar dalam ilmu ni, ilmu ria ni, sebab apa semaya sunat afdal di rumah kita daripada kita semaya di masjid, kenapa? sebab bila kita semaya di masjid orang tengok bila orang tengok kita tahu orang tengok kita pun semaya panjang lama semaya sebab orang tengok tapi kalau kita semaya di rumah kita tak ada masa siapa dia nak tengok dalam gelap pula jadi kita nak tunjuk dengan siapa tak ada sebab nak ria nah, itu di antaranya dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam hmm إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر يقول الله تعالى وهو الرياء يقول الله يوم القيامة للمرائين إذا جزى الله الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا انظروا هل تجدون عندهم جزاء هذه ini Tengok nombor satu di bawah riwayat Imam Ahmad. Riwayat Imam Ahmad. Artinya bahwasanya yang lebih ditakuti daripada segala barang yang aku takut atas kamu syirik kecil. Tulis syirik itu. Syirik rabai bawah syirik. Syirik yang kecil. Nabi kata inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Benda yang aku bimbang atas kamu sekali syirik kecil. Sebab apa? Syirik besar, sembah berhala, sembah patung, insya-Allah orang, orang Islam yang ada iman dia tak akan buat. Tapi syirik kecil ni kita tak perasan. Tak sedar kita lakukannya. Apa dia syirik kecil itu? Iaitu ria. Hmm. Qalu sahabat-sahabat tanya ya Rasulullah, "Wa ma syirkul asghar?" Apa dia syirik kecil itu ya Rasulullah? Apa benda? Kami nak tahu juga. Qala arya. Ah, ha, iaitu ria. Berfirman Allah Taala pada hari kiamat kepada sekalian orang yang ria apabila membalas Allah Ta'ala akan manusia dengan segala amal mereka itu bila Tuhan balas amal baik amal baik tak baik orang -orang ni, Tuhan berfirman kepada orang yang ria hei si ria dalam kamu pergi oleh kamu kepada mereka yang ada kamu mengerjakan ibadat kerana mereka itu di dalam dunia Allah SWT kita semaya kerana nak tunjuk kepada orang ni hari akhirat Tuhan kata kepada kita mu pergi cari kat mamat kamu mau tunjuk sangat mayam dia ada pahala atau tak ada pahala Allahu Akbar tilik oleh kamu adakah mendapat kamu pada sisi mereka itu akan balasan mana nak ada lagi hmm. tutup kurungan selepas balasan itu habis takat itu terjemahan hadis ha? hadis ini tengok nomor satu di bawah dia kata riwayat Imam Ahmad diriwayat oleh Imam Ahmad dan lain-lain ulama kata ulama hadis sanaknya sahih hadis syirik kecil ni sanak-sanaknya sahih artinya tiada kuasa mereka itu membalas amal ibadat kamu bila orang itu tak kuasa nak nak balas kepada kita maka tiada faedah ria itu ada faedah apa lagi bahkan kamu rugi dengan penak sahaja tiada mendapatnya jadi kalau kita buat amalan nak tunjuk ke orang maka kita akan rugi kita akan penak sedangkan kita tidak mendapat apa-apa balasan apa-apa pulangan daripada orang tu pahala Tuhan pun tak dapat orang tu pun tak bagi apa ha kalau kita semaya orang tu bagi duit RM100 bolehlah lah RM100 boleh tak boleh juga RM100 ha dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna Allah harramal jannata ala kulli mira kulli mura'in. Inna Allah harramal jannata ala kulli mura'in. Tengok nombor dua di bawah tu dia kata rawahu Abu Nuaim. Rawahu Abu Nuaim wad-Dailami daripada Abi Said radhiyallahu taala anhu. Eh, kata di dalam Al-Jami' As-Saghir kata hadis ini daif. Tanda hadis tu lemah, daif. Artinya bahawasanya Allah Ta'ala mengharamkan ia akan syirik akan syurga ha, ini syurga ni go kekal sini inna Allah haram al jannata Allah Ta'ala mengharamkan akan syurga ke atas tiap-tiap orang yang ria ha, orang ria tak boleh masuk syurga Allahu Akbar ha? orang yang ria tutup kurungan setakat tu terjemahan hadis tamat dikehendaki mengharamkan itu menegahkan dan tiada memberi ayat akan dia buat maknanya orang yang melakukan ria ini Allah subhanahu wa ta'ala tidak akan beri syurga tak akan benar orang yang masuk syurga sebab kita buat amal bukan kerana Allah tapi kerana manusia ha, jadi kena hati-hatilah kita hari ini ni anak-anak kita ni orang-orang kampung biasanya bila dia panggil ustaz-ustaz ni panggil tok lebar ni biasanya dia akan bagi duit suruh semayah hajak ke suruh baca Quran ke suruh apa bagi duit jadi orang yang pergi ni ingat baik-baik jangan kata bagus pergi rumah dia ni ni 50 ringgit confirm malam ni 50 ringgit 20 ringgit boleh kain lagi jadi kalau tu rumah tu memang niat tu dah tak ada pahala dah dia memang dia boleh tu ya atau ha. kita tak cerita lagi dalam masa sudut lain dari sudut ni dari sudut ni takut kita dalam masalah ni dan sebenarnya Nabi, Nabi diriwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi. Hmm, dia kata apa? Rihul jannati. Yujadu min masirati khamsi mi'ati am. Wala yajiduhu. Ha? Man talabat dunia bi'amalil akhirah. Allahu Akbar. Tengok. Adihin nomor tiga di bawah. Rawahud daylami. Ani bin Abbas Ani bin Abbas mengikut dalam al jami as saghir hadis ini dhaif hadis ini dhaif lemah artinya bermula bau syurga itu syurga ni boleh bang belum masuk tu orang-orang ahli syurga dia telah menghidu bau syurga sejauh mana dicium akan dia daripada perjalanan 500 tahun 500 tahun ni berapa ribu kilometer kita boleh berjalan jalan kaki Boleh dah Beribu kilometer lagi nak masuk syurga tu kita sudah tercium bau syurga harum dia Hmm Dan tiada mencium akan dia Ah ni bahaya tidak akan dapat cium bau syurga itu mereka yang menuntut dunia dengan amal akhirat Allahu Akbar Berak ke tak berak eh menuntut dunia dengan amal akhirat nak duit tapi buat kerja agama merah muka-muka baca Quran pasal nak duit ha, ini dia panggil orang yang buat kerja akhirat tapi nak menuntut dunia ha, nah, ini berat eh? ha, nah, jadi kita kena berhati-hati lah benda ni baik kita hari ni ustaz-ustaz pendakwah para pendakwah ni jadi kalau nak jual agama ni awak nak ajak saya ceramah boleh tapi awak kena bayar satu jam dua ribu ringgit nah, ada sekarang ni seribu lima ratus ringgit ha. sampai tiga ribu ada satu jam ha, ini masalah kita letak harga nak menyampaikan Islam kalaulah lagu ni cara ini di zaman sahabat dulu nasihat Islam tak sampai kepada kita hari ni dalam Quran tu saya sebut aku tak minta upah dengan kamu tapi kalau sekadar orang bagi tambah minyak tambah kapal terbal tu setakat tu je tapi jangan sampai letak harga tinggi-tinggi yang menyebabkan orang takut nak dengar ceramah agama ini bahaya hmm. Allahu Akbar dengan amal akhirat tutup kurungnya setakat tu riwa apa ni makna hadis dan ketahui olehmu bahawasanya ria itu ada enam macam ha. ria ini ada enam kategori, enam jenis dia kita belajar satu-satu yang pertama ria dengan tubuh badan seperti menzahirkan ia akan kurus dan pucat badannya supaya disangka akan dia mengerjakan ibadat pada malam dan puasa pada siang hari haa ha. air guano kuruh tu tak cukup makan puasa kenapa mata nampak keletuk tu tak cukup tidur malam tahajud haa hari ni ni berat ni ni bila hari ni dia panggil satu fenomena masyarakat Melayu hari ni dia suka anjur majlis Qiyamul Lail oh, masjid ni Qiyamul Lail Qiyamul Lail perdana pula tu bukan main-main perdana lagi hmm, istilah baru Oh, sudah-sudah kia -sudah, mulai pagi esok pagi lagi duduk kedai kopi caku warna nampak letih tu oh pukul 3 semalai kia mulai dia duduk menyuhur pula Tujuan kita qiyamul lail, maya malam ni afdal ni tujuan apa? Tujuannya nak maya sore-sore, sunyi-sunyi, tak ada orang tengok, ni kita duduk bangga kedai kopi. jadi kerja. Ni. Ria yang pertama ni ria ngi tubuh badan. Tunjuk kita ni mengatuk kasakian mulai semalam. Berat. Dan kedua, ria dengan kelakuan. Seperti menundukkan kepala dan memejamkan mata supaya disangka akan dia memikirkan kelakuan akhirat Allah kalau jalan kat tunduk eh? dia memang kata tijak semut tak mampu waraknya nampak Allah ustaz tu kalau jalan kat Allah bimbel kita takut sepak kerusi tak tunduk ni kuat tunduk tak ada orang dia celak, patah dulu pada orang lain lagi ha, nah, jangan ini ria dengan kelakuan yang ketiga ria dengan pakaian seperti memakai ia akan kain yang kasar-kasar yang bertampung-tampung Ah, kain cari bertampar di sini. Dia kata kenapa baju tapu tu ustaz? Haji tuan. Eh zuhud zuhud. Ha, zuhud ni. Pakai baju gotok gosok Bahasa dia bala malas tereka baju. Padut nyambik ke zuhud. Ha, ah, ni nyakit juga ni. Nak tunjuk dia ni warak sangat. Supaya disangka akan dia daripada ahli tasawuf. Ha. Ah, siapa dia tu? Kereta ngongek-ngongek jalan nak cabut pintu tu. Eh jangan ustaz ni ustaz tasawuf kuat ni. Ah, tersauh. Turu-turu kereta pula baju tak gosok, tersauh. Akak mari tiga pinggir tak cukup. Ah, tersauh molek lagi ni. Baru kena. Dan hmm. yang keempat, ria dengan perkataan. Ria dengan perkataan. Seperti ria orang yang berpidato dan memberi nasihat. Allahu akbar. Ha, ah, hani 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 nyakik banyak ni. Dengan Quran dan hadis dan perkataan salah seperti sunyi hatinya daripada ikhlas dan benar Allahu Akbar ria dengan apa ni ria dengan perkataan bila bercakap kak Allahu Akbar saya ni ahli tasawuf ni oh bercakap tinggi ilmu nampak ha. hebat ha, itu pun ria dengan perkataan nak tunjuk nunjuk, -nunjuk pada orang nak suruh orang, -orang kapur ni kagum pada kita belakang ha, jadi itu dia panggil ria dengan perkataan lepas tu bukan sakat ria tu zaman ni tambah soal lagi pula dia kondek orang lain pula ah, ustaz tu tak pandai tu mana gerti hmm. dia bukan ngaji kitab-kitab kitab-kitab tua ni dia ngaji universiti ni ah. eh, ria juga lah gitu dia tak ngaji universiti padu ngaji kau yang ngaji universiti oh, ah, tak gerti dia tu tu bodoh hak tu lagi nya sesak pula dia tu tu habis tapi pindah duduk jajah orang sesak Ah, ni pun ria juga lah gitu. Kalau kita betul-betul ikhlas mengajak, royak oh, kau orang kampung ni. Biar orang faham. Ni tu dok naik atas masjid kau dok cerita okay? orang. Kau dok dok kuduh orang tu, duduk kutuk orang ni, duduk menyesak orang tu. Ni apa kerjaan ni? Ha. Ya. Mengajar kita tak contohnya. Lagi dahsyat. Ini ria dalam memberi nasihat, bukan beri nasihat. Apa ni? Dok mengutuk orang. Okay? Dan seperti menggerakkan bibir dengan zikrullah di hadapan orang lain. Hmm. Duduk dia dia orang lain duduk dia gak waktu bib sebeh ni. Prank. Lo ni pula bukan sebeh dengan dengan tali ni. Hak pecek pula ni. Peh. Peh. Peh duk bunyi dak. Allah warak dia tu tu. Subhanallah semacam dah ni. Ha, oh. tak ada orang tak pecek-pecek apa. Mungkin pecek tangan ya, mulut tak gerak mulut hmm. Ya lo belakon. Pasal itulah kalau nak guna tasbih juga jangan nak guna hak bunyi tu Napa nak nunjuk kau sangat? Ah oh, banyak zikir dia ni. Senyak-senyak ya zikir. Nabi tak guna tasbih apa ya, zikir Dan kelima ria dengan pekerjaan. Seperti memanjangkan berdiri dan rokok dan sujud dalam sembahyang di hadapan orang lain. Nah, malik rumah tak sembahyang pun. Depan orang ni panjang sangat rokok sujud ni. Hmm. Dan yang keenam ria dengan banyak murid, ramai murid dan banyak berjumpa dengan guru-guru ha. All, tengok murid saya ni kalau saya mengajar penuh orang okay, ikut ha. satu guru saya orang okay, okay, mursyid belakang ha, oh, mursyid belakang ni boleh terbaik atas hangi belakang dulu dulu kita selalu dengar selalu dengar apa ni orang panggil kajik langit dengar kajik langit eh ha. Kajian langit ada dah ni orang baru timbul ni pula kajik aras pula dah Oh, hebat lagi pada langit ini baru-baru timbul kajian aras jabatan agama talipun dia tu ustaz tahu dah kajian aras ada kawasan ni kata nak tahu juga di mana tapi tak ada cerita lah kat sini nak tahu kena mari jumpa orang yang cerita kaji aras pula dah dia tak semaya dah dengan orang ni dengan tu iman ni tak boleh semaya ni tu iman ni tak betul dengan ustaz ni tak boleh ikut tak pasal dia tengok di aras Oh ustaz ni memang kalau dia semaya jadi tu iman itu tidak ikhlas jadi akhirnya dia tak pergi maya jemaah pun tak pergi maya jemaah oh, pun tak pergi sebab orang lain tu bodoh belaka dia tengok di arah dah orang ni tak betul ha, hebat jadi kalau dia mau duduk dengar kajian langit selama ni hak terbaru ni kajian arah pula dah dia boleh nampak arah hey, tu eh kau berat tidak kau berat penyakit ni jangan duk pelik kalau tengok hak pelik-pelik tak usah buat lah tak usah ikut lah kita klik tanya awak buat pelik-pelik ni ada ada Nabi buat ke macam ni tak ada Nabi buat tak usah ikut eh hey, dia hebat ustaz hebat ni kalau tiup air apa ni boleh benda-benda Learning, orang, orang macam ni dia power dia tunjuk power dia nak suruh orang, -orang percaya biasanya dia main ilmu sihir. Dia main ilmu sihir. Gi kat rumah dia tu kita terus kereta, dia boleh royak dah. Ah. Cik ni mari ada hajat ni. Tak, Orang, -orang tino rumah tu apa sihat. Allah dia kata ilmu gaib sungguh tahu. Kita tak ada royak tak kita ada cerita lagi dia tahu dah. Ah ini biasanya apa buat ajaran sesak ni dia akan guna ilmu-ilmu sihir nak suruh orang pengaruh dengan dia percaya dengan dia hmm. ah. maka sekalian yang demikian itu haram ni perkara tadi benda haram laka. bahkan dosa besar na'uzubillah lah jadi kita hak duduk cakap ni pun hati-hatilah dengan cakap eh. jangan kita duduk duduk pelikir orang jangan rasa orang tu tak kerti orang ni bodoh orang ni tak pandai kita seorang pandai itu termasuklah perbuatan ria namanya itu. Adapun menuntut pengikat pada hati manusia nak suruh hati manusia ni terikat dengan kita nah, itu mana pengikat pengikat itu maknanya pengikat nak suruh manusia ni terikat dengan kita ha, ah, apa dia ni dengan pekerjaan yang bukan pekerjaan ibadat maka ia tiada haram seperti menuntut kemegahan dengan memakai pakaian yang bagus-bagus ha, ah, tak apa dia kata apa dia kata ni dan dengan ilmu hisab dengan ilmu kira-kira kita mengajar orang okay? dan dengan ilmu kebomoran bomoran ke apa eh? bahkan adalah ia harus selama tiada padanya tipu dan takabur dan umpamanya nah, jadi kalau kita ni baca benda-benda yang menyebabkan orang yang rasa sayang kepada kita tidak jadi masalah dia kata selagi tidak ada tipu dalam itu nah, tapi biasanya Buat-buat ni bukannya baca eh, dia sihir. Sihir orang yang nak suruh itu. Ha, tapi kalau dengan sebab kita apa ni cakap ni orang yang minat. Nanti dah jadi masalah. Lah. Ramai-ramai mana orang nak, nak ikut kita ikut. Tapi jangan kita ni bangga pula jadi sombong dengan perkara yang ada itu. Dan bahawasanya Ria yang lebih besar Iaitulah ria munafik Ah ha, tanda bahawasanya ria yang besar itu itu tak nombor satu situ dia panggil ria munafik ah nombor satu dengan menzahirkan iman pada ketika hatinya kafir maka ini lebih besar daripada syirik yang nyata orang yang munafik ria dia tu lebih jahat daripada syirik betul orang syirik betul senang nak kira senang tak senang kita tahu dah dia ni jangan jangan ikut dia kafir habis kita tapi orang munafik orang munafik wal iazu billah yang kita payah nak kenal dia dia kafir dia tak beriman dengan Allah tapi dia duduk dalam masjid berpura-pura Islam Ana dah cerita dah dulu cerita seorang tua yang bernama Al Julas Ibnu Suaid Ingat tak ingat cerita ni Kau kena ulang balik Ulang balik Seorang tua pak cik nama dia tulis nama Al Julas Ibnu Suaid dia ni kerja dia nya waktu semaya duduk belakang nabi sallallahu ha, alaihi wasallam belakang rasulullah duduk kemudian sudah semaya dia tak dengar nabi kuliah dia naik motor sekak klik rumah dia ha ni tak tahu juga ni pasal jenis semaya sudah semaya tak dengar orang kuliah lepas tu dia mari tanya ustaz kata apa ustaz kata apa hmm lepas tu duduklah belakang tu okay. dengar tak ha ni penyakit juga ni penyakit pasal jenis penyakit yang kita usah dengar tapi nak nak kritik. Ha ni macam ada. Jadi Julah bin Suaid ni sudah Nabi kuliah, eh, Nabi Ismail dia balik tak dengar kuliah. Anak saudara dia nama Umair bin Saad. Ha dengar ya, pelajar-pelajar kita ni. Umair bin Saad ni seorang kanak-kanak budak. Umair bin Saad ni dia duduk dengar Nabi kuliah, tak balik dengar kuliah. Sudah dengar kuliah, dia balik ke rumah dia tengok pak cik dia duk buah ramai-ramai dengan geng-geng -gen dia hok ada munafik ini belaka dia kata pak cik oh gi pak cik tak dengar kuliah nabi saat ni kami dengar rasulullah cerita tentang syurga tentang neraka seolah-olah kita nampak syurga nampak neraka wal iaz billah pak cik julah dia sengih suka dia kata awal kalau bahasa Kelantan gak awal dak awal umair anakku lah dia bahasa kalau lah Muhammad kata saat ni betul kami orang yang tak dengar kuliah ni bodoh lebih pada himar lebih pada keldai donkey tahu donkey menatih hak bodoh tu lah Umay bin Sa'ad ni <coughs> nak cerita ringkas yang malam ni bila dia dengar pak cik dia ni kutuk Nabi SAW dia bangun selalu dia kata wallahi ya pak cik ya amin pak cik lah orang yang paling saya sayang atas dunia ni dulu tapi hari ni pak cik lah orang yang paling saya benci saya hari ini di persimpangan jalan sama ada saya jadi pengkhianat kepada Allah dan Rasul saya diam ataupun saya pergi repot pada Nabi sallallahu alaihi wasallam pokcik dia julas ni si munafiki ni terlalu confident dia Nabi tak akan percaya cakap pada budak ni dia kata gilah nak repot ke siapa pun tak ada masalah Umi bin Sa'ad ni lari keluar daripada masjid pergi jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia cerita apa yang berlaku. Ah nak cerita bahaya munafikin. Bila dia cerita, sahabat-sahabat Nabi yang ada di sekeliling ni, eh ya Rasulullah. Budak ni omeh ni, kanak-kanak ni. Julah bin Suhaib ni duduk belakang Rasulullah maya. Sebab besar lebih pada begapo lagi. Ha. Ah. Kau orang Arab ni sebab besar apa eh, kau. Ekor tu kau berjela mari. Tak okay lah cakap macam ni, tak mana sabah ni. Tak boleh terima. Semua sahabat tak boleh. Oh ya ada. Eh hey, tak mana sabah. Belakang Rasulullah maya. Ni. Cakap macam ni, eh hey, tak boleh tak, tak. Tak tak logik tak logik tak logik. Ah, Umay bin Sa'ad menangis. Bila dia, dia repot dia dia report dia ni tidak diterima, dia bangun dia angkat tangan, dia, "Ya Allah, sekiranya laporan aku ni benar, benarkanlah. Kalau aku dusta, dustakanlah." Umay bangun nak keluar daripada masjid dengan penuh tangisan dia. Tiba-tiba Jibril mari waktu ayat Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yahlifu nabillahi Maqalu, wa laqad qalu, qalu kufri." Mereka akan bersumpah, dia tak kata, tapi sedangkan mereka telah mengeluarkan perkataan kufur. Nabi panggil Ya Umar ta'al Mari Umar Nabi kata Abshir Aku ucap tahniah kepada kamu wahai Umar Allah subhanahu wa ta'ala telah membenarkan dakwah kamu tadi Daripada tujuh lapis langit Malaikat Jibril itu Cerita kepada Nabi Betul apa yang dilaporkan oleh Umar bin Sa'ad Dia lagi panggil Pak Cik Umari Bila mari Julah bin Suwik dengan serba besar Dia ni cokoh daripada Nabi Oi oh, Rasulullah budak kecil ni apa benda ni? lah dia basuh kecil pun tak pandai lagi. Nak nak repot saya dah. Saya belakang Nabi sembahyang subuh ada belakang Rasulullah. lah saya nak cakap macam ni. Ha, sopoh. Bila sopoh Nabi baca ayat Quran yahlifu nabillahi maqalu. Mereka akan bersumpah dia tidak kata. Nabi kata mu bertobat. Kalau tidak memem memem memang kafir. Ha, itu cerita ni. Padahal kita kita kata ni, ria yang paling besar ni ria munafik ia menzahirkan iman pada ketika hatinya kufur ini yang paling bahaya sekali dalam hidup kita na'udzubillah lah, kita jangan jadi orang lagu ni maka ini lebih besar daripada syirik yang nyata yang kedua ria dengan ibadat yang wajib seperti mereka yang sembahyang zuhur ia dihadapan orang lain dan jika ia bersunyi seorang diri nescaya tiada ia sembahyang jadi sembahyang ini dalam majlis rasmi ya bila ada majlis rasmi tidak hebat kita dengan kain samping lagi dengan sokok lagi pergi bila tak ada majlis rasmi ah tijak masjid pun tak dan yang ketiga iaitu yang lebih kecil bahawa tiada riak ia dengan fardu bahkan riak ia dengan ibadat sunat ha, hak fardu nak riak ke siapa semua orang semaya tapi ibadat sunat nak nunjuk pada orang sebab orang lain tak buat kita buat dan apabila ada ia pada tempat yang sunyi Nasaya tiada mengerja ia akan ibadat yang sunat itu. Ah, ha, ada berapa jenis? Tiga jenis ria. Yang paling bahaya sekali ria munafik. Yang kedua ria ibadat fardu, yang ketiga ria kepada benda-benda sunat. Dan ketahui olehmu bahawasanya ubat ria itu menolak eh, akan segala sebabnya. Ah, ha, kita tahu dah ria dia penyakit maka apa kau ubat dia kena tahu ubat kalau tak tahu ubat tak ada pedah kita belajar segala sebabnya iaitu tiga perkara sebab ria ni tiga perkara yang pertama kasih akan dipuji suka orang puji kita satu dan kedua takut dicela kita takut orang kritik kita orang keji kita dua dan ketiga loba apa mana loba tamak Ha, tanda itu loba mana tamak akan harta ha, sebab tiga sebab ni orang okay, manusia akan jadi akan jadi ria adapun ha, eh, ini huraiannya adapun yang pertama tadi kasih akan dipuji maka seperti mereka yang menerkam ia akan musuh yang ramai dalam peperangan oh tengok musuh ramai kita duduk depan sekali pasal nak tunjuk hero hmm. supaya dikatakan akan dia orang yang berani ah, ha, hebat dia tu mana-mana tempat dia dulu depan sekali dan ubatnya barang yang telah terdahulu daripada bag, pada ubat bagi kasih akan kemegahan ha, tengoklah kita sebut dah ubat baru ni iaitu bahawa mengetahui akan bahawa puji itu kesempurnaan yang diwahamkan sahaja kita rasa yang hebat orang puji tapi tak ada apa-apa orang puji kita tiga hari tiga, tiga malam kenyang atau tak kenyang kenyang, kena makan nasi juga tak? Ha, tak ada apa tiada-ada kesempurnaan yang sebenar maka tiada-ada faedah baginya bahkan rugi semata-mata kita ingatlah orang oh, yang puji pun tak ada apa-apa dan lagi ubatnya bahawa mengetahui akan cerca Allah Ta'ala pada hari kiamat dan seksanya Allah Ta'ala kita kena faham yang kita takutnya apa dia? dicerca pada hari kiamat hmm. dan riwayatkan Diriwayatkan bahawa orang yang ria itu akan diseru pada hari kiamat dengan empat nama. Ah, apa dia nama dia sini ni? Ya mura'i. Ah. Ya ghawi. Ya fajir. Ya khasir. Ah, jadi empat nama. Tanda. Ya mura'i ya gawi ya fajir ya khasir izhab fakhuz ajraka mimman amil talah fala ajralaka indana nah, jadi hadis ini tak tahulah hadis ke apa benda ni tidak ada, tak ada takhrib di sini artinya hei orang yang ria ya murai ya gawi yang sesat ya fajir hei yang jahat ya khasir hei yang rugi pergi olehmu ambil olehmu akan pahala engkau daripada mereka yang beramal engkau kerananya Allahu akbar pergi ambil dengan orang itu kamu amal sangat dengan orang itu maka tiada ada pahala bagi engkau di sisi kami tak ada pahala jadi apabila mengetahui ia akan seksa Allah taala dan cercanya kerana ria itu nascaya mudah atasnya meninggalkan ria kerana suka dipuji manusia itu jadi kita tahu dah ria-ria ni penyakit jadi puji pujian ni pun penyakit jadi orang puji pun sama orang tak puji pun tak apa jangan duduk nyari orang puji kita bukannya penyanyi pelakon tak seperti mereka yang mengetahui ia akan ada racun di dalam air madu madu ni ada racun maka sudah sudah tentu atasnya meninggalkan air madu itu kalau kita tahu kita tak akan minum benda ni Bersalahan mereka yang tiada mengetahui ia akan racun yang di dalamnya maka tertipu ia dan minum ia akan dia maka binasa ia. Hmm. Hancurlah kita. Tambahan lagi menetapkan ia dalam hatinya akan bahawasanya sangat besar ruginya dengan membeli puji manusia dengan cela dan seksa Allah Subhanahu wa taala. Kita beli manusia puji tapi Allah Taala seksa. Buat apa? dan akan bahawasanya suka manusia itu tujuan yang tiada biasa didapat manusia ini suka cari benda hak pelik dan barang siapa menuntut kesukaan manusia dengan murka Allah nasyaya menjadikan Allah Ta'ala akan mereka itu murka baginya Allahu Akbar kita hari ini kita suka nak suruh orang puji kita walaupun dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ha, berat ni berat atau tak berat? berat tapi kalau kita dikeji oleh manusia Tuhan suka pada kita biar keji lah munak keji setara mana pun tak ada masalah itu sebab yang pertama manusia ni jadi ria sebab suka dipuji ada pun sebab ria yang kedua iaitu takut dicela oleh manusia betul tak betul kita takut orang cerita kita maka ubatnya bahawa menetapkan ia di dalam hatinya akan bahawasanya celaan mereka itu tiada memberi mudarak ia akan dia jika ada ia dipuji pada sisi Allah subhanahu wa ta'ala haa, hak ni kita kena belajar betul-betul kalau kita dengar ustaz saudara sahabat, orang itu dia cerica awak tak usah duduk merah telinga lah ha, tapi boleh kan, ni teori ni nak tak merah telinga ni bukan sebab tu benda yang senang tak dia cerica kau eh, ha, cakap lalu kita tak, biar-biar dia cerita kita dalam apa tu? Tanya dia. Ha oh, dia kata awak gini gini gini. Alhamdulillah. Saya hari ni puasa tidak, puasa sunat tidak. Semaya tahajud pun tak sempat semalam. Semaya duha pun tidak. Habis bila orang cerita kita, dia beri pahala kepada kita. Terima kasih saudara. Boleh kata lagi tu. Eh? Kau dengar orang cerita kita gaya kerja kaki selalu, pasal bengong. Ah oh, ngamak dia cerdik sangat. Ah oh, ni tak tahu ni. Oh, Allah Allah. Di mana dia? Cari lah, dia tak? Nah, jadi kalau kita boleh cool. Dia panggil cool. ni maknanya boleh bertenang. Dengar orang cerita kita. Terima kasih. Ada sebuah kitab. Yang baru ya. Ana beli di Mekah. Haji baru ni. Nama kitab tu. Syukran Ayuhal A'da. Nama kitab. Syukran Ayuhal A'da. Terima kasih. Wahai sang musuh. Mana boleh terima kasih kepada musuh. Sebab apa? Bila orang cerita kita kita boleh pahala lebih-lebih lagi kalau dia buat fitnah pada kita lagi tinggi darjah kita di sisi Allah Subhanahu taala biar orang kata apa hai tapi nak topak telinga ni berat kalau juga ni ya telinga lembek nak suruh topak orang kata apa tak ai berat bukan buka tunggu kayu kita ha, tapi inilah dia panggil mujahadah awal nafsu amaratun bisu ni jadi kita tahulah tak memberi mudarat apa-apa ah -apa. ha, kita kata dalam kitab tu kata syukran ayuhal ada kita kata juga terima kasih wahai pencela pencerca cerca lah siang dan malam saya boleh pahala boleh kata lagi tu kena kata gitu lah kita ni tolong nyapa lah kepada orang-orang yang duk cerca kita tu duk cerca siapa-siapa ni tolong nyapa ke dia kata ustaz terima kasih pasal dia boleh pahala tidak itu kalau saya kalau tuan-tuan sendiri pun kata tolong nyapa ke dia akhir salah ke dia cerca lagi kata ke aku aku boleh pahala boleh ke setara tu kita kau naik martabat wali dah sekarang ni wali dah ni oh, min audia illah lah kita sekarang ni tak hmm, dan ya. <laughs> menetapkan ia dalam hatinya akan bawasnya tiada mengerjakan ia akan ria yang sebab murka Allah Ta'ala kerana takut akan dicela makhluk yang tiada memberi mutarak tak apa biar kita tak akan buat benda yang Tuhan marah walaupun orang cucu kita tak usah dan memada akan dia oleh bahawasanya manusia jika mengetahui mereka itu akan kasak ria yang di dalam hatinya nasyaya benci mereka itu akan dia. Dan bahawasanya rianya itu tak dapat tiada, nyata ia bagi manusia sama ada segera atau lambat. Orang oh, akan tahu juga maka murka mereka itu dan mencela mereka itu akan dia. Orang oh, akan tahu, orang oh, akan benci. Dan jika ada yang mengerjakan ibadat dengan ikhlas, jika ada ia mengerjakan ibadat dengan ikhlas, nasyaya Allah taala zahirkan ikhlasnya itu bagi manusia maka kasih mereka itu akan dia seperti kasih Allah Ta'ala akan dia maka mendapat ia akan dua puji puji daripada Allah Ta'ala dan puji daripada makhluk Allahu Akbar ada pun sebab yang ketiga bagi dia ha, kita masuk sebab yang ketiga kita perhabislah empat kita ni sikit je iaitu maka iaitu tamak ha, manusia yang jadi ria sebab dia tamak tamak pada apa ni? lobo akan harta dan ubatnya bahawa mengetahui ia akan bahawasanya barang yang tamak ia akan dia seperti harta benda pekerjaan yang diwahamkan saja itu khayalan ya kita kalau kita buat benda ini, orang bagi -orang, orang, orang tiada tentu mendapat yang akan dia belum pasti kita dapat sekalipun ria ia dan luput hilang reda Allah Taala dengan sebab rianya itu pekerjaan yang tetap yang diyakinkan dan bahawasanya mereka yang tamak pada makhluk tiada sunyi ia daripada kehinaan Allahu Akbar tanda betul-betul orang yang tamak nak dengan hak bagi orang ni orang ni akan jadi hina dan barang siapa meninggalkan akan tamak dengan makhluk nah saya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala daripada sisinya maka apabila menghadirkan ia dalam hatinya akan nikmat syurga dan mengetahui ia akan bahawasanya lupuk ia dengan sebab ria nasyaya berpaling oleh hatinya daripada makhluk dan melimpah atasnya oleh cahaya ikhlas dan membantu akan dia oleh Allah Ta'ala dengan taufiknya bila kita tahu lah kalau kita ria ni nak suruh orang beri benda kepada kita benda-benda orang beri -benda ni bukan daripada orang daripada Allah subhanahu wa ta'ala maka kita faham macam ni kita hapuskan sifat tomok dengan makhluk kita bergantung dengan Allah pada waktu itu Allah Ta'ala akan tukar daripada sifat tamak kepada ikhlas dan ketahui olehmu akan bahawasanya setengah daripada ubat yang menegah daripada datang ria itu ha, dengar ni baik-baik ini penawar penawar hati kita duduk sini ubat nak cegah daripada ria itu bahawa engkau sembunyikan ibadat engkau apa dia kata? sembunyikan ibadat duduk di rumah kita di pondok kita malam-malam tutup lapu tutup pelita mayal sebanyak-banyak mungkin Ah ha, itu dia panggil sembunyi ibadat puasa sembunyi nidak bila puasa kak sibuk lalu ah cik, lapar hari ni tu puasa ah, habis kata kapa cerita dia dia ya puasa hari ni ah, insyaAllah buat tak tahu gitu jawapan awak ha. Ah, barulah betul ni dah sibuk dengan orang pula supaya tadi jugalah pergi maya tahajud sekali habis kapur sibuk eh? seperti membunyi seperti menyembunyikan engkau akan kejahatan ha. dan bahawasanya harus menzahirkan akan ibadat jadi kalau kita buat ibadat nak seorang ikut kita ni ketua orang supaya mengikut akan dia oleh manusia dan supaya menggemarkan ia akan mereka itu dengan syarat bahawa ada ia ikhlas dan jauh daripadanya oleh ria maka boleh kita buat jadi kalau kita ni orang okay, dimalui oleh orang. Bila masjid kata kita ni nak minta derma hari ni ni. Kita pun tengok. Belakang-belakang kita ni ahli koprak belakon. Kita bangun. Ah, pengurus masjid, saya punya mewakili syarikat saya derma pada hari ni 10,000 ringgit. Bagi cek. Supaya bukan nak nyohor ni, bukan nak nak bangga tapi nak suruh kawan-kawan ahli koprak kaya lain tu biar bangun juga. Ah itu tidak jadi masalah. Ah, tapi kalau bangun hari ni tujuannya kerana apa? kerana nak bangga-bangga nak suruh masuk dalam sini nah hari ya eh, besok tepek di kedah kita besar-besar hmm hak ni tak jadi apa dalam ni ha, jadi kita ingat kita jual tujuan kita buat supaya orang ikut maka tak jadi masalah demikian lagi harus menyembunyikan maksiat dan dosa ha, jadi kalau kita mak buat maksiat kita kena sembunyi jangan tunjuk kalau tunjuk ni ada dosa lain pula dah lah maksiat bangga pula dengan maksiat itu dahsyat tetapi dengan syarat bahawa adalah tujuannya supaya jangan diiktikadkan akan dia fasik Nah, ha. jadi kalau orang buat maksiat dia sembunyi jangan orang kata dia jahat lah ada pun jika menyembunyi akan maksiatnya supaya dikatakan akan dia orang yang salih maka tiada harus dia hmm, hak ni tak bicara dah sebenarnya dia terkaki maksiat dah dia tak bijak dah buat ikhlas ni tapi dari segi hukumnya macam ni dan ada pun meninggalkan taat ha, ni ini, ini, dia panggil sini ini tanda betul-betul ni rimak kat sini tepat salah faham ada pun meninggalkan taat kerana takut akan ria maka tiada harus akan dia tiada harus ada setengah orang ni kenapa awak tak pergi belajar tu Allah saya nak pergi tapi takut orang kata warak ha, ini ni bukan mu memang kena kacau saya tu kenapa tak semai sunat tu takut orang kata warak Dok main takut semacam ni kenapa tak baca Al Quran takut orang kata oh takut ria hmm. ha ah, ni tak jadi ni meninggalkan taat kerana takut akan ria maka tidak harus tak boleh bahkan adalah ia masuk di dalam ria orang yang tinggal meninggalkan taat kerana takut pada ria ria dah tu ha berkata Al-Fudail Ibnu Iyad Ah tulis Al-Fudail tak bagi apa bagi depan Al-Fudail Ibnu Iyad rahimahullahu taala ar-riya'u tarkul amali khaufan min ar-riya' ar-riya'u tarkul amali khaufan min riya artinya bermula riya itu meninggalkan akan amal ibadah kerana takut akan datang riya riya dah kita tak buat ibadat ni kerana takut ria itulah ria namanya buat dulu, lepas tu baiki hati tu menunjukkan kita ikhlas hmm bahkan hendaklah mengerjakan ia akan ibadat dan bersungguh-sungguh ia pada menolak akan riya itu buat ibadat lawan hapuskan ria, kalau macam ni beratlah kita ramai orang ni bila kita cakap eh ya akhi kenapa tak mengajar kenapa tak tut -tut bagi kuliah kata, saya rasa hati saya ni belum ikhlas lagi patut nak tunggu ikhlas bila nak tunggu ikhlas ngajar dulu baiki hati ikhlaskan ikhlaskan ha barulah jadi ni nak tunggu ikhlas bila kita bukannya ada skema ada klinik boleh cek darjah ikhlas sudah 80% baru boleh mengajar mana ada macam tu eh. ini semua termasuk dalam kata-kata Fudim bin Iyak meninggalkan amal kerana takut ria dianggap sebagai ria benda tu jadi bila kita hendaklah mengerjakan akan ibadat dan bersungguh-sungguh ia pada menolak akan ria itu dan jika jatuh juga ria kalau ria juga teria juga dalam hati kita maka hendaklah ia taubat daripadanya dengan segera wallahu aalam jadi kalau kita rasa kita ni kita taubat cepat-cepat astagfirullah astagfirullah ha. itulah dia tamaklah perbincangan kita 10 perkara penyakit-penyakit batin yang tak nampak tapi penyakit ni dahsyat penyakit ni berat penyakit kronik yang pelisti dihapuskan insyaAllah kita akan masuk dalam kategori yang ketiga kitab yang ketiga pada menyatakan segala perangai yang dipuji, habis dah, keji-keji, selesai belakang. InsyaAllah kita akan sambung dalam perangai-perangai yang terpuji, akhlak-akhlak yang mulia, di dalam perbincangan kita yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.